Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera kepada semua yang menonton rakaman ini. Hari ini saya nak berkongsilah satu resensi bukulah, ya, review buku yang saya baca. Ini adalah ini. Tajuknya ialah Pengat Labu. Pengat Labu ini adalah pengurusan Sri Dia dan di bawah penerbitan Writers Right Services dan diurus cetak oleh Asbury's Resources. Okey, buku ni adalah kompilasi 41 penulis. Dia ada antologi penceritaan penulis. Di samping itu disertakan juga resepi masakan. Okey, resepi masakan tradisi ahli keluarga mereka lah, daripada ibu ke, bapa ke dan sebagainya. Okey, jadi saya pilih dalam banyak-banyak buku ni, saya pilih daripada Puan Farhana Ahmad, tajuk Tandok. Tajuk Tandok. Okey, ceritanya ialah berkenaan dengan kehidupan dia di kampung dengan ayah dan ibunya di Tandok Alustar, ya. Dia juga asal bekerja di Pulau Pinang, jadi balik kampung ke Alustar. Jadi dia menceritakan bagaimana suasana kampung. Dan paling dia tak boleh lupa ialah masakan serunding tom ataupun serunding ayam tom. Adalah resepi serunding daripada mak dan ayahnya. Jadi dalam ni dia ceritalah kisah perjalanan macam mana nak menghasilkan serunding tom tu bersama dengan suka duka kenangan manis bersama ayah dan ibunya di kampung yang ada sawah padi dan sebagainya. Jadi saya dapat buku ni daripada pertandingan masa saya mengikuti kursus dalam YouTube penulisan cerpen. Jadi dia minta kita buat satu sedikit ringkasan cerita yang menarik di bahagian chat. Saya dapat jawab dan menarik jalan cerita saya, maka saya dapatlah buku ini. Jadi inilah hasil bacaan saya berkenaan dengan buku-buku antologi Pengat Labu. Okey, dan ada lagi banyaklah tentang buat tapai, daripada Huzaimah Haji Siraj, bagaimana dia mengebuat apa tapai ubi, resepi unik daripada ibunya. Okey, dan satu lagi yang paling saya suka ialah Pasar Malam yang di Masnawi Miskam. Dalam cerita ni kenaan dengan suasana di Pasar Malam lah, di kampung dia yang kita kata mempunyai pelbagai jenis makanan, western food lah, kuih-kuih, macam pelbagai jenis kuih dari zaman dahulu punya, zaman kamu yang apa tu, klasik punya, ada dijual. Jadi unik lah di Pasar Malam tempat dia berada itu. Okey, sekian saja resensi buku yang saya berikan. Jika ada kelapangan lagi, saya akan kongsi lagi. Dan untuk makluman semua, saya juga terlibat dalam antologi penulisan buku bertajuk Legasi Abah Kumpulan 12. Dalam tu ada 41 penulis. Salah satunya saya, akan diterbitkan nanti. Jika berminat boleh langgan dengan saya lah. Untuk order dekat saya buku yang saya tulis itu. Kenaan penderitaan saya, kisah suka duka saya tentang ayah saya. Okey, antara nilai ataupun pengajaran daripada buku ini ialah kita hendaklah sentiasa mengenang kenangan cerita dengan ayah kita ataupun dengan ibu kita. Maksudnya, segala kenangan bersama mereka ketika kita berada dengan mereka, masa mereka ketika mereka masih hidup. Dan juga antara nilai apa tu pengajaran yang ada dalam buku ni ialah resepi masakan kita dulu-dulu tu haruslah direkod dan disimpan supaya dapat diwarisi zaman berzaman. Okey, ada kebanyakan resepi masakan tu berkubur begitu saja, tidak dikumpulkan menjadi satu buku. Jadi usaha yang dibuat dengan menggunakan penceritaan sambil meletakkan resepi masakan tu satu idea yang menarik lah, ya. Sambil kita membaca cerita, kemudian kita tengok pula resepi masakan tu dan kita boleh cuba. Jadi adalah idea setiap hari untuk menyediakan hidangan di rumah.
satu idea yang menarik lah. Ya, jadi itu antara nilai dan pengajaran yang terdapat dalam buku Pengat Labu ini. Itu saja.